Asta Urban. Mana Asta Urban? Bodoh ke? Tengok tu. Tak uban lah. Ramai gila dah tu. Kejut aku babi. Ui, dua nyawa level 2. 13.5. Pedih kat bodoh. Kan. Tembaklah sekali babi. Pergi depan mana? Setlah bang. Dia tak lepas tembak dua spy ke bongok.
Mission accomplished. Tolong bodoh babi. Babi. Mereka jadi pancing pula. Sebelah boleh mampu sedih. Mission accomplished. Bodoh babi. Mission accomplished.
Ui, jangan waktu belah gila. A bomb has been planted. Been planted. Go, go, go! Kau dah level 1 lebih, aku belum main. Babi je. Mampu dia. Mampu dia bodoh.
Hehehe, pagi! Kau tak apa? Nombor 2, baik!